Dapatkan Shell Super Plus dengan SFR untuk perlindungan dan kuasa sepenuhnya. Saudara, hidangan terakhir untuk malam ini ialah tayangan larut malam dan ceritanya bertajuk The Return of Pink Panther. Shell Super Plus dengan SFR mengurangkan rintangan ini supaya terdapat kuasa sepenuhnya. Dapatkan Shell Super Plus dengan SFR untuk perlindungan dan kuasa sepenuhnya. Saudara, hidangan terakhir untuk malam ini ialah tayangan larut malam dan ceritanya bertajuk The Return of Pink Panther.